Sama di beteng. Kalau mau sama lagi. Kita nak apa? Ini dia citra. Ini kenapa ini benda apa? Tu agak dikaya ke apa tu ni? Kalau itu pari tu tu. Kal, kerana dia dikaya kan? Yang siapa? Yang haji akan awal. Kanal mana tu pernah kali? Hahaha. Hati mana baik dia? Pera ko buhay na kibida. Ay, tayo na tayo lakpag na pera. Okay. Wate tu sa arda wate. Oh, oh, ni car jadi apa dia? Jodoh dia. Thank you.